Seramai 101,693 individu telah dilatih menerusi e-rezeki bagi tempoh Januari 2016 hingga September 2017. Daripada jumlah itu, 57,572 individu berjaya menjana pendapatan lebih RM81 juta hasil inisiatif Program Perbadanan Ekonomi Digital Malaysia tersebut. Untuk laporannya bersama Andy Reza Rohadian di Parlimen. Andy? Ya, Max. Sementara itu, bagi program e-usahawan pula, seramai 92,926 usahawan muda dan desa terlibat, dengan 27,170 daripadanya berjaya menjana pendapatan lebih RM112 juta bagi tempoh Januari 2016 hingga September 2017. Demikian jelas Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak pada sesi pertanyaan jawab lisan. Di bawah program e-rezeki pula, MDEC mempromosi penggunaan teknologi digital dengan mengupayakan rakyat untuk meraih peluang-peluang ekonomi melalui platform crowdsourcing yang dibangunkan. Melalui kaedah ini, rakyat boleh mengakses pelbagai bentuk pekerjaan dan tugasan yang ditawarkan berdasarkan pada kemahiran setiap individu. Baik, Datuk Seri Najib juga mengulas mengenai peluang yang disediakan di Zon Perdagangan Bebas Digital di FTZ, terutamanya untuk warga perusahaan kecil dan sederhana PKS melalui platform e-dagang. Beliau menjawab pertanyaan Wakil Lenggong, Datuk Dr. Syamsul Anwar Nasara. Tambah Datuk Seri Najib, lebih 60,000 peluang pekerjaan bakal dijana dengan jangkaan pertumbuhan ekspor produk PKS kepada $38 bilion menjelang tahun 2020. Tambahnya, sektor ekonomi digital menyumbang 18.2% kepada keluaran dalam negara kasar KDNK dan dijangka meningkat 20% menjelang tahun 2020. Baik, dalam pada itu, Dewan Rakyat turut dimaklumkan bahawa Kementerian Pertahanan belum bercadang untuk melakukan penyelarasan sepenuhnya terhadap kadar pensyen pesara Angkatan Tentera Malaysia ATM. Menterinya, Datuk Seri Shamuddin Tun Hussein berkata, pelaksanaan penyelarasan tersebut antara lain akan melibatkan implikasi kewangan yang tinggi. Jelas beliau, meskipun perkara berkaitan pemerintahan, pentadbiran dan juga disiplin ATM diurus oleh Majlis Angkatan Tentera MAT, namun bidang kuasanya tidak meliputi gaji dan juga allowance. Kedua-duanya perlu diluluskan oleh Parlimen melalui rang undang-undang perbekalan dan juga perkara 100 Perlembagaan Persekutuan. Kita kalau nak buat pelarasan sepenuhnya, ianya akan melibatkan kaki tangan awam secara keseluruhan, termasuk kaki tangan awam lain selain daripada anggota dan veteran MINDEF. Dan ini melibatkan implikasi kewangan yang cukup besar. Sebab itu sekarang ini kita cuba bantu mereka yang berkenaan dengan cara-cara mungkin di luar kotak. Tetapi agenda-agenda lain fokus kepada usaha untuk membantu mereka menghadapi bebanan kos sara hidup melalui agenda-agenda yang lain. Baik, penjelasan itu bagi menjawab pertanyaan Ahli Parlimen Lumut, Muhammad Imran Abdul Hamid. Mengulas lanjut, Datuk Seri Shamuddin berkata kadar pencen besar ATM juga telah ditambah baik dan juga diselaras dari masa ke masa. Terbaru, semasa pembentangan bajet 2018, kerajaan mengumumkan kenaikan kadar minimum pencen kepada RM1,000 untuk besar ATM dengan tempoh perkhidmatan di bawah 25 tahun, di mana ia turut terpakai kepada anggota lain-lain pangkat yang berkhidmat selama 21 tahun. Baiklah, seperti biasa, Dewan Rakyat berhenti rehat sehingga jam 2.30 minit petang nanti dan akan meneruskan semula sesi perbahasan rang Undang-Undang Perbekalan 2018 ataupun Bajet 2018. Laporan penuh akan kami bawakan kepada anda melalui Berita Nasional RTM. Teruskan bersama kami. Untuk berita selanjutnya, kita bersama rakan setugas Margaret Gambang di Angkasa Puri. Max, silakan.